kan itu. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita perlu juga mengingatkan bagi sesiapa yang ingin perubahan, jangan sampai kita lari daripada sunnatullah. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pada ayat yang kita baca tadi, walaqad arsalna rusulan min qablik, sungguh kami telah mengutus rasul-rasul sebelummu wahai Muhammad. Rasul-rasul itu bagaimana? Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah, kami jadikan bagi rasul tersebut isteri-isteri, maknanya mereka berkahwin, mereka berkeluarga, ada anak isteri. Oleh itu, kamu wahai Muhammad, jangan lari daripada sunnatullah ini. Dan kita umat Nabi Muhammad diingatkan pula bahawasanya untuk meraih cita-cita jangan sampai tak kahwin pula. Ya. Karena ingin mendapatkan sesuatu yang kita harapkan, maka kita mengabaikan perkara-perkara penting yang menjadi sunnatullah dalam kehidupan kita. Ada beberapa orang sahabat Nabi yang datang berjumpa dengan Bunda Aisyah bertanya bagaimana amalan Nabi. Maka Bunda Aisyah berkata, amalan Nabi adalah salat malam yang begitu banyak, tidurnya sedikit. Siang dia berpuasa. Maka sahabat-sahabat ini berkata, kalau begitu Nabi yang diampunkan dosanya pun beramal seperti itu, apatah lagi kami ini mestilah beramal lebih dahsyat lagi. Lalu mereka berazam, mula hari ini, kata sebahagian mereka, kami tak akan tidur malam, kami hanya akan beribadah saja. Satu lagi berkata, semenjak hari ini saya akan berpuasa sepanjang hari. Ya. Dan di antaranya lagi berkata, kalau memang macam tu, kami tak kahwinlah, sebab kami tahu kahwin ni pening kepala, banyak benda nak buat, banyak perkara yang perlu dilakukan, tanggungjawab besar. Maka oleh itu kami tak payah kahwinlah, duduk membujang saja lebih baik, supaya kami dapat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pergilah sahabat ini meninggalkan Bunda Aisyah yang terpinga-pinga dengan kata-kata mereka itu. Maka Bunda Aisyah melaporkan apa yang dinyatakan oleh sahabat-sahabat tadi itu. Lalu Rasulullah mengatakan kata-kata atau sabdanya yang terkenal dan disebutkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Apa dia kata? Amma ana fa'asumu wa aftiru, aku ni puasa memang, tapi aku pun berbuka. Dia kata ada masanya aku berbuka, bukan sepanjang masa saya berpuasa. Oleh itu umat aku pun perlu melakukan itu, berpuasalah dan berbukalah. Jangan seksa diri kamu dengan berpuasa sepanjang hari. Ibadah kepada Allah bukan diasaskan pada penyiksaan. Ibadah kepada Allah diasaskan kepada rasa suka, rasa gembira, rasa cinta untuk melakukan amalan tersebut, bukan dengan paksaan. Ya, menyebabkan nanti kita sendiri yang akan rasa penat lalu kita tinggalkan. Hingga Rasulullah mengingatkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tak akan bosan dengan amalan yang kamu lakukan sehingga kamu sendiri bosan. Maka Rasulullah ingatkan bahawa kalau nak beramal, yang penting konsisten walaupun sedikit. Ya. Sesungguhnya Allah mencintai amalan yang adwamuha, yang berkekalan, wa in qalla, walaupun sedikit. Jangan kita paksa diri kita terus menerus dengan usaha yang maksimum, nanti kita sendiri yang penat, lalu kita tinggalkan. Ketika kita tinggalkan, susah kita nak patah balik. Jangan seperti itu. Maka Rasulullah kata lebih lanjut, aqumu wa anam,
Aku ni melakukan qiyamul lail, bangun di malam hari, tetapi aku pun tidur. Nabi pun memperuntukkan masa untuk tidur. Tapi sahabat tadi berazam macam mana? Aku takkan tidur, dia kata. Aku hanya akan beribadah saja. Wa akulul laham, dan aku makan daging, gitu. Dia kata Rasulullah SAW ketika ada daging depannya, dia akan makan. Bukan jenis orang sekarang ni kan vegetarian. Istilahnya apa? Vegan. Istilah dia lain vegan, ya. Orang vegan yang tak makan melainkan sayur saja. Alasannya kasihan kepada kepada binatang. Lepas tu awak tak kasihan ke kepada sayur yang awak makan tu? Awak potong, awak sembelih, awak cincang-cincang. Sebenarnya kan sayur itu pun ada nyawa dia juga. Tak kasihan ke? Kalau macam tu tak payah makan lah awak, kan? Tuan-puan ni kasih sekalian, kadang-kadang orang ni dia berfikir dengan sesuatu yang sebenarnya ditipu oleh syaitan. Maka dalam Islam, selagi itu halal, dibenarkan kita makan. Cuma jangan melampau. Jangan berlebihan je. Yang masalah kita, tuan-puan, berlebihan, tuan-puan. Berlebihan macam mana? Dia makan ikan, tuan-puan. Tuan-puan nampak video tak dekat China, tuan-puan? Ikan yang masih bernyawa-nyawa tu, dia bakar tu, dia masak tu, kemudian itulah yang dia makan. Ya Allah, kesiannya. Itu saya rasa memang patut kesian, ya kan? Makanlah ikan, tapi setelah dia tak bernyawa lagi dah, ya kan? Masaklah dia setelah dia tak ada nyawa lagi dah. Kita pun makan apa nama dia, kambing ataupun lembu, setelah dia tak ada nyawa, kita sembelih elok-elok. Nabi ajar kita ahsinil qitlah, iaitu sembelihlah dengan baik-baik, dia kata. So tuan-puan dikasih sekalian, ini Islam, ya. Kata Nabi akulul laham. Seolah-olah Nabi dengan sabda ini mengingatkan ada masanya nanti manusia yang tak mau makan daging dengan alasan-alasan tertentu. Dan ini terjadi pada zaman sekarang, ya. Sekarang ada pula tuan-puan yang mengharamkan makan nasi, dia kata, sebab nasi menggemukkan, kata. Sebenarnya awak makan lebih tu je, ya kan? Ada diet apa nama tu? Ada diet apa istilahnya? Wah, ya. Tak apa nama dah, tak ingat. Tapi saya bacalah, jangan makan nasi, dia kata. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, akulul laham, kata Rasulullah, aku pun makan daging. Ya. Lebih lanjut kata Rasulullah, wa atazawwajun nisa, dan aku pun berkahwin, dia kata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tak suka dengan sunnah yang aku buat ini, maka ia bukan daripada umatku, daripada golongan aku.